Iya. Ada kuali ni mau modal ni tau. Apa apa lah, mudi ni kau kan kau je buat kau ni. Cello, mau siapa? Cara pelal di nak kau kuali ni lah. Dan, dah. Mesti pelal. Nhà mò, ta ua ua tấm mà nó, nó kỹ nè. Y và thừa. Tấm mà bên đông mà quá. Đã đỡ luôn. Khó khăn ra, khó khăn ra. Mamanya energi apa? No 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 no. Kalau. Tua pelawak kau kau. One, two, three. Kau lalu pulang pak, entah pelawak. Entah pelawak. Dah, jauh je ni. Pelawak nak kibun ni mari mari pelawak pelawak pelawak. Kuar kibah, lemah nak kibun. Barah malah, leh. Dah jauh je ni. Tak kira. Ya, ne. Oh, bapak-bapak pun.